selfie tu sebenarnya ada tujuan. Selfie tu adalah untuk saya punya produk kerana saya adalah duta kepada beberapa brand, iaitu Fasha Sanamat by Millionaire, Fasha Sanamat by Dihaja, Tourism Johor dan juga hari ini Syukur Selalu. Jadi komitmen saya ada mengatakan saya kena selalu selfie dan post untuk promote the brand. Bukan kata orang macam saja nak. Selfie kosong tidak pernah berlaku. Saya rasa selfie kosong saya tak pernah. Saya gembira selepas perceraian itu tidak. Tapi apa yang saya boleh katakan, I have a better life selepas perceraian. Sebab mungkin ketenangan itu diberikan oleh Allah kepada saya. Dan saya boleh katakan mungkin saya rasa berkat juga. Berkat sebab saya rasa macam tahun ni selepas perceraian saya rasa murah rezeki saya. Itu saya ambil positif. Bukan sebab awak rasa macam gembira bila dah bebas? Bukan, bebas itu tidak. Tapi lebih kepada gembira kerana mempunyai anak-anak yang bersama dengan saya. Dan gembira kerana saya diterima oleh masyarakat, diterima oleh producers, diterima oleh big brands. It's not easy. So Fasha happy dengan life Fasha sekarang? Saya rasa lebih gembira daripada sebelum ini.